dalam video sebelum ni kita dah belajar cara untuk masukkan ring sling untuk pasang sebelum masukkan baby, pasangan elok. Sekarang kita dah sedia untuk letak baby. Saya syorkan praktis dengan doll dulu. Lepas tu kalau rasa dah confident, boleh cuba masukkan baby dalam ring sling. Okay? So baby doll ni 2.7 kilo, size newborn. So saya akan dukung baby ni macam kita dukung baby biasa, upright position. Lepas tu naikkan, bagi macam nak buat burpee, macam nak bagi dia sendawa kan. Okay, lepas tu badan saya support berat baby ni. Yang baby ni dia tak boleh ke belakang, okay, sebab gravity dengan badan saya support. Sebelah tangan saya akan masukkan dalam ring sling ni dan saya akan guide. Saya bukan tarik kaki dia, saya guide kaki dia supaya lepas. Nampak kaki dia lepas. Dan pelan-pelan saya akan turunkan baby. Sambil tu bagi dia duduk. Saya lapak pinggang. Okay. Kalau nampak clearly kat sini, kain ni bawah lutut baby. Baby duduk, kaki dia dalam bentuk M, lutut lagi tinggi dari paras pinggul baby. Okay, so saya akan pastikan posisi dia cukup tinggi atau nak rendah lagi ke. Ini posisi yang baik untuk saya. And then saya rasa macam gelung ni rendah sikit, saya akan, masa ni saya akan adjust bagi tinggi sikit. Kemudian bila saya dah rasa selesa, saya akan mula buka ring sling tu. Mula dari bahagian atas. Okay. Bila sampai sini, saya tukar tangan. Satu tangan akan support buntut dan sambil tu saya akan tahan kain tu supaya tak terlepas semuanya sekali. Saya akan tarik kain ni sampai paras telinga baby dan saya akan stop. Dan belah bawah ni pula saya akan cari hujung yang lagi satu tu ni. Dan saya akan masukkan ke dalam, bagi baby duduk lebih dalam lagi dalam sling. Nampak? Baby punya lutut akan ke atas lagi. Sebelah ni pun sama. Kemudian bila saya dah rasa puas hati, baby duduk betul-betul dalam, kaki bentuk M, M. Saya akan mula ketatkan ini. Daripada sini saya akan tarik ke bahagian ni. Pastikan kain tu tak terbelit kat belakang. Tak ada apa-apa yang belit kan? Semua elok. Tarikkan ke arah rings dan saya akan ketatkan. Okay, nampak bila saya tarik ni dia ketatkan bahagian ni. Dan pastikan jangan ketat sangat lah sebab tak nak ketat sangat. Okay. Okay, macam tu. Nampak. Kemudian saya akan ketatkan lagi bahagian ni. Ni saya akan tarik ikut alunan kain tu. Kalau yang bawah ni saya akan tarik ke bawah. Okey, sampai rasa sedap macam dipeluk. Okey, dan pastikan paku ni elok dan baby duduk elok. Tu siaplah. Dah boleh, baby akan cukup supported dah. Caranya pakai ring sling dengan baby dari newborn sampai besar boleh pakai posisi ni. Tapi kalau posisi, kalau baby dah macam 8 bulan ke atas, mungkin kalau pakai terlalu tinggi dia akan cover muka. Kita tak nampak kalau nak jalan. So lagi elok kalau pakai posisi.